Kak. Buka muka surat 143. 42 contoh. Contoh. Tak apalah kalau awak nak lihat nanti. Okey. Hari ni kita nak lihat penyelesaian masalah. Okey. Jadi, apakah yang terlibat dalam bila kita nak selesaikan masalah menggunakan pemodelan matematik? Apa kelas? Dayan pula dah. Deha. Deha. Buku surat 229, buku teks, kelas. Yang pertama, baru kita buat. Mengenal pasti dan mendefinisi masalah. Yang kedua, membuat andaian dan mengenal pasti pemboleh ubah. Baru sebentar tadi kita buat. Okay? Lepas tu yang ketiga nanti kita akan aplikasikan matematik dalam menyelesaikan masalah mengikut situasi lah. Lepas tu menentu sah dan mentaksi penyelesaian. Memurnikan model matematik dan melaporkan dapatan. Jadi ada berapa terlibat di sini? Ada 6. Ada 6. Okey, sekarang? 6. Ya. Kalau awak tengok dalam buku awak, okey, buku modul awak, dia dah bagi dah. Mengenal pasti, membuat andaian, mengaplikasi, menentu sah, memurnikan dan melaporkan dapatan. Pemurnian maksudnya kita nak tengok sama ada bukan matematik, kita punya rumus tu kena tak boleh untuk menyelesaikan masalah. Kalau tak boleh, kita repeat balik, kita kena ulang semula. Jadi maksudnya kita punya rumus tak boleh guna lah. Itu memurnikan. Boleh? Okey. Tengok pada soalan pertama. Hai, kelas. Okey, semua bank menawarkan pelan pemulangan wang tunai bagi kad kredit. Apabila pelanggan menggunakan kad kredit untuk membuat bayaran, setiap transaksi akan menikmati manfaat pemulangan wang tunai sebanyak 3%. Ini cashback. Bagi jumlah perbelanjaan selepas RM100. Irwan telah menggunakan kad kredit untuk membeli telefon pintar yang berharga RM800. Tentukan bayaran sebenar yang perlu dibuat oleh Irwan. Okay. Kita nak buat step yang pertama. Mengenal pasti dan mendefinisi masalah. Apa kita punya boleh definisi? Apa yang kamu boleh nampak dekat sana? Kalau awak lihat, kita nak mengenal pasti masalah ni, kita nak buat apa ni? Tentukan bayaran sebenar, betul tak? Itu yang sebenarnya. Kita nak tentukan bayaran sebenar. Itu yang pertama. Menentukan bayaran sebenar. Ya, kan hari tu kita pernah buat dah. Muka surat 139 tempoh hari. Okey, yang kedua. Kita tahu bahawa dekat sini dia bagi tahu apa? Dia akan dapat pemulangan wang tunai sebanyak 3% bagi setiap jumlah perbelanjaan selepas RM100. Itu pun boleh jadi kita punya mengenal pasti. Jadi maksudnya kita boleh dapat dekat sini cashback ni. Yang itu boleh jadi kita punya mengenal pasti dan mendefinisi masalah. Jadi kita boleh tulis balik. Pemulangan wang tunai 3% selepas perbelanjaan berjumlah 100.
Okey. Cukup. Ah, cukuplah. Ah, cukuplah dua. Okey. Bukan, dia ada 6 step. Ah, ni step yang pertama. Okey, apakah andaian dan apa boleh ubah yang awak boleh nampak daripada permasalahan tersebut? Andaian apa? Jumlah perbelanjaan. Apa dia jumlah perbelanjaan? Ah, ha, kita buat andaian dekat sini. Yang pertama apa? Kita andaikan bahawa perbelanjaan kita buat tu kita boleh tolak dengan pemulangan wang tunai. Ada juga kadang-kadang kita beli barang, dia kata tolak selepas pembelian barangan kedua. Itu kita buat andaian kita. Bahawa kita boleh gunakan pemulangan wang tunai tu terus pada barang yang kita nak beli tu. Awak faham tak? Ada beza macam ni. Macam ni. Okey. Awak boleh dapat 3%. Okey, ni anda ini yang pertama, situasi pertama. Awak tak nampak apa? Tak nampak aku. Cashback. Macam ni. Dia bagi pada awak dua situasi sekarang. Awak kena bagi tahu, kalau kita nak tahu tentukan bayaran sebenar ni, kita nak 3% tu terus kita boleh tolak. Terus kita boleh tolak. Jadi jumlah kita belanja tu akan kurang. Ada setengah, dia buat macam ni. Okey, dia ada cash sikit. Maksudnya awak beli, awak tak boleh tolak terus 3%. Lepas awak dah bayar, awak bayar berapa ni? Dia beli 800. Betul? Okey. 800 setiap 100 akan dapat 3%. Betul tak? Dia boleh guna 3% tu selepas pembelian yang kedua pula. Yes, dia tak boleh dapat instant terus. Macam kalau pergi pasar raya kan. Awak lepas awak pergi dekat kaunter. Lepas awak dah beli, dah bayar dah, baru dia bagi kupon. Betul tak? Macam tu. Lepas tu awak kata, kak, saya nak pakai kupon sekarang. Oh, tak boleh. Kupon tu guna untuk pembelian seterusnya. Kan? Pernah dengar tak? Pernah alami situasi macam tu kan? Jadi, untuk yang ni, andaian kita, okay, kita boleh andaikan bahawa yang 3% tu, pemulangan wang tunai tu, kita boleh guna segera. Maksudnya, kita boleh tolak terus dengan dia punya apa? Bayaran sebenar tersebut. Faham tak? Okay, jadi kita boleh katakan dekat sini andaian kita bahawa kita boleh menggunakanlah. Okay? Jadi untuk andaian kita boleh menggunakan terus. Pemulangan tunai 3% ditolak. Boleh menggunakan terus pemulangan tunai 3% ditolak kepada kita punya apa? Ditolak kepada perbelanja, pada harga perbelanjaan tersebut. Harga barang lah. Jadi kita terus boleh tolak. Itu kita punya andaian. Cukup andaian. Sekarang pemboleh ubah apa yang terlibat kalau awak tengok? Pemboleh ubah. Awak ada jumlah perbelanjaan 800, betul. 800 tu kita boleh kategorikan sebagai jumlah perbelanjaan kita. Okey, lagi apa? Ini kita punya pemboleh ubah. Awak boleh katakan untuk pemboleh ubah ni pemboleh ubah. Pemboleh ubah yang terlibat pemboh pula dah. Pemboleh ubah. Okey, yang terlibat yang pertama perbelanjaan, wang perbelanjaan kita. Lagi apa lagi? Pemulangan
cashback tu eh. Okey, boleh. Boleh, boleh, boleh. Pembulangan ataupun kita kata apa? Sebagai apa? Cashback. Ha, cashback. Sebenarnya kita nak tahu bayaran sebenar kan? Ya. Kita nak tahu bayaran sebenar je. Jadi awak boleh kata kat sana, okeylah. Apa? Pemulangan wang tunai. Boleh jugalah. Pemulangan wang tunai. Itu pun kita boleh katakan sebagai kita punya apa? Boleh ubah yang terlibat lah, iaitu 3% tersebut. Okey. Lagi apa lagi? Kalau awak tengok. Yang kita nak cari adalah kita punya apa? Bayaran sebenar. Bayaran sebenar. Bayaran sebenar. Okey. Okey. Jadi kalau awak lihat, pemboleh ubah yang terlibat, belanja, perbelanjaan, pemulangan wang tunai itu 3% setiap berapa? Setiap daripada 100 eh. Okey, dan bayaran sebenar yang kita nak cari. Okey, itu adalah okey, tapi awak nak buat pemboleh ubah awak apa? Kalau perbelanjaan. Bayaran sebenar ni kita katakan sebagai kita punya apa? Kita boleh katakan sebagai Y lah. Y. Jadi perbelanjaan ni saya boleh katakan sebagai X. Okey. Belanja sebanyak berapa? Jadi duit tu kita akan tolak lah. Sebanyak berapa kita punya perbelanjaan, iaitu pembulangan wang tunai 3% setiap selepas 100. Okey. Sekarang kita nak aplikasikan matematik. Macam mana awak nak aplikasikan matematik untuk menyelesaikan masalah ni? Kalau awak lihat kelas, awak ada pemboleh ubah di sini. Yang terlibat ialah perbelanjaan. Kita nak tahu bayaran sebenar, betul? Okay. Jadi bayaran sebenar tu kita akan ambil perbelanjaan kita. Kita akan ada pemulangan wang tunai 3% selepas 100. Betul tak? Bukan dia kata 3% setiap RM100. Oh, macam tu untunglah. Betul? Betul. Okey. Kalau awak nak cari di sini, nak aplikasikan matematik macam mana? Perbelanjaan sebenar Y sama dengan berapa awak belanja. Betul? Ya. Awak akan tolak dengan 3%. Eh. Dia kata 3% selepas 100. So, macam mana nak tahu? Belanja awak berapa? Tolak dengan 102. Ha. Lepas tu baru kita ambil 3% daripada 700. Faham? Dia tolak 3% daripada selepas harga RM100. Awak baca, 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 baca. Pemulangan menikmati manfaat pemulangan wang tunai sebanyak 3% bagi jumlah perbelanjaan selepas 100. Kalau katakan dia beli barang tu RM50. Boleh dapat tak? Baru saya sebut. Bukan dia kata 3% setiap RM100. Oh, untung lah. Ah, tapi dia kira selepas 100. Kalau 800, selepas 100 baru dia ambil yang balance tu darab dengan 3%. Kenapa bukan 800? Selepas 800 lah. Selepas 800. Selepas 100, lepas tu barulah dia akan tolak. Betul tak? Ha? Selepas 3% bagi jumlah perbelanjaan selepas 100. Termasuklah kan? Sebab 800 lebih daripada 100.
100. So maksudnya dia akan tolak berapa? 3% daripada 800 berapa? 24 ringgit. 24 ringgit. Ya ke? Kalau 800 tolak 24 ringgit berapa? Berapa? Mana boleh tolak 100? Sebab dia dia ayat dekat sini dia kata pemulangan wang tunai sebanyak 3% bagi setiap bagi jumlah perbelanjaan selepas 100. So dia tak boleh ambil ni. Kalau ambil 700, 700 darab dengan 3% berapa? Berapa? 800 tolak dengan 21. 779. Ha ah, dia kena bayar yang tu. Itu maksudnya diskaun. Ini dia dia bagi tahu selepas 100. Jangan lawan dia. Dia tu dia punya condition. Dia tak bayar terus 800 tu. Dia tak bukan ambil daripada jumlah perbelanjaan. So maksudnya awak akan tolak dekat sini kelas. Daripada awak belanja tu, awak tolak berapa? RM100. Barulah dia darab dengan 3%. Okay. Ah, ha, tak puas hati. Kalau ikut logik, itu kedai. Ni kad kredit. Eh, kad kredit ke? Sama, ya. Ha. Kad kredit tu dia kata, selepas 100, dia akan tolak. Maksudnya, 100 tu tak kira. Tak kira untuk, tak termasuk untuk diskaun ni. Ya. 100 tu dia tak kira. Lepas daripada 100, baru dia kira. Jadi awak kena tolaklah 100 tu. 100 dia tak masuk lagi. Ah. Ah, yelah yang tu awak kena bayar. 100 tu awak kena bayar lah. Okay. Kalau awak tengok kelas. Awak nak tahu jumlah perbelanjaan bayaran sebenar dekat sini. Jadi why? Okay, berapa awak belanja? Ikut daripada situasi tadi, berapa kita belanja? 800. Okay, masukkan dekat sini 800. Daripada 800 tu, kita akan dapat 3% selepas 100. So, maksudnya, awak tolak dekat sini, awak belanja 800. Dia akan bagi cashback selepas 100. Maksudnya, hanya 700 sahaja dia akan bagi awak diskaun 3% ni. Jadi, yang ni awak kena cari dulu ni, kelas. Baru kita boleh tolak daripada 800. Ha? 800 tolak 100 dapat 700. 700 darab 3%. 3. Ya, 21 kan? Ha, kenapa dapat 3? Ha, jadi awak dapat dekat sini 800, awak akan tolak dengan jumlah semua ni adalah RM21, betul? Jadi berapakah bayaran akhir yang awak akan dapat? Ya, RM779 yang awak akan dapat. Jadi aplikasi matematik ni lah yang awak kena tahu ni. Yang ini. Yang ni awak tak ada, habis. Boleh? Boleh. Okay, sekarang menentu dan mentafsir penyelesaian.
Yang ni kalau ikut kepada kita punya ni, dia kata menentu dan mentafsir penyelesaian. Dia bagi tahu model fungsi linear. Ha. Okay. Dia menggunakan model fungsi linear. Macam mana tu? Fungsi linear. Y sama dengan MX tambah C. Kelas. Dia menggunakan fungsi linear iaitu Y sama dengan MX tambah C. Macam mana kita nak guna ni? Oh, nampak tak? Apa? Mana M awak? Dah ada dah? 800 tolak dengan 100. 700. Betul? Itu bukan Y sama dengan M di sini. Dia kata kita nak tahu jumlah daripada kita bayaran, iaitu daripada 3% tu awak bayar hanya berapa? 97%, betul tak? So awak bayar 97% daripada awak punya X. Cuba kira. Y sama dengan 97% daripada X, iaitu baru awak tambah dengan awak punya 3. C awak adalah 3. Cuba kira. Masukkan X tu 800. Cuba kira. Gunakan kalkulator. 97. Ya, 79. Betul tak dapat? Sama. Itulah fungsi linear dia. Jadi awak boleh guna graf. Awak awak akan dapat macam mana? Fungsi linear dia. Ni. Awak akan dapat graf awak. Maksudnya dia akan memotong pada C, iaitu 3 dekat sini. Dy dx. Itu awak punya fungsi linear. Okay. Okay, itu adalah menentu sah dan mentafsir penyelesaian. Okay, yang seterusnya, memurnikan model matematik dan melaporkan dapatan. Nah, ini ayat standard lah. Kita perlu memurnikan model dengan, kalau yang ini kita nak tengok dia punya apa? Had. Had apa? Had yang ditawarkan oleh kad kredit lah. Dan ayat untuk melaporkan dapatan ni awak boleh kata apa? Laporkan dapatan dalam bentuk penyelesaian masalah. Laporkan dapatan dalam bentuk penyelesaian masalah. Okay. Selesai. Okay, saling.